Ini kami dari 5 Science Tulip ingin membuat penerangan tentang penyakit TB atau lebih dikenali sebagai tuberculosis. Apa itu penyakit TB, kawan-kawan? Kalau anda ingin semua tahu, penyakit TB adalah satu jenis penyakit yang boleh membawa maut. Bagaimana penyakit TB ini boleh terjadi, Syahira? Hal ini adalah disebabkan sejenis kuman yang dipanggil tuberculosis bacillus yang biasanya menyerang paru-paru. Hey Cheryl, Demi tak boleh lagi? Tak, tadi baru habis kelas. Saya pergi solat kejap tu nampak Syara sorang-sorang. Tengah baca buku sementara nak tunggu Mak datang. Tapi kan Syara, saya nampak awak batuk-batuk tadi. Kenapa ya, dah lama tak batuk-batuk tu jadi? Min, batuk ni dah 2 minggu dah. Kalau batuk, kuah kahak, darah. Lepas tu perasan tak? Dan cikgu mengajar, kita tidur. Sejak keluar tangan ni pun, berat badan kita dah turun 2 kg. Sebab kita dah kurang cara makan. Oh, Syara tak cuba inisiatif pergi jumpa doktor ke, tanyakan Syara punya batuk semua ni ke? Tak sempat lah Mi. Balik sekolah dah pukul 4. Lepas tu mak ayah kerja sampai malam. So macam tak ada masa nak pergi klinik. Hey, Syara tak boleh tau buat macam ni. Sebab sekarang ni negara kita banyak penyakit yang datang. Saya takut Syara punya apa-apa. Kawan-kawan, seterusnya kita akan bergancak kepada slide kita yang terakhir, iaitu bagaimanakah ataupun kaedah rawatan untuk mengubat penyakit TB. Tuberculosis. Kaedah rawatan yang telah disahkan oleh WHO ialah rawatan TB DOTS atau lebih dikenali sebagai Directly Observed Treatment Short Course, di mana pesakit yang mengidap tuberculosis perlu makan pil dan ubat seperti isoniazid, rifampisin, etambutol pada 2 bulan pertama pada setiap hari di bawah pantauan doktor. Manakala 4 bulan selepas 2 bulan pertama, pesakit hanya perlu makan pil dan ubat sebanyak 2 kali seminggu sahaja di bawah pantauan penyelia. Itu sahaja kaedah rawatan yang telah disahkan oleh WHO. Sekian dari kami, Mi, Syah, Syara dan Ipan.